Saya akan dengan izin yang amat berhormat mengumumkan calon keadilan untuk Selangor. 97 Selayang, William Leong. 98 Gombak, Dato' Sri Azmin Ali. 99 Hajah Zuraida Kamarudin. 104 Subang, Wong Chen. 105 PJ Selatan. Sekarang tak ada Selatan dah. Pejaya Sekali Jaya, Maria Chin Abdullah. 107 Sungai Buloh, Sivarasa Rasia. 109 Kapar, Datuk Abdullah Sani. 112 Kuala Langat, Dr. Xavier J. Kumar. Ulu Selangor, Jun Liao. Sekarang Dun. N09 Pematang, Rozana Zainal Abidin. Bukit Melawati, Siva Mala anak perempuan Ganapati. Ijuk, Dr. Idris Ahmad. Rawang, Chawi Kiat. Sungai Tua, Amiruddin Syari. Gombak Setia, Hilman Idham. Siapa dekat Bukit Antarabangsa ya? Siapa ya? Bukit Antarabangsa, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali.